doktor saya ni asyik batuk je. Hari tu dah batuk dah. Lepas tu after 1 week dah okey. Lepas tu dia batuk lagi. Tapi nak kata okey pun taklah okey. Tapi dia macam ada je batuk-batuk-batuk tu kan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Murni daripada Klinik Siti. So memang of course lah, memang banyaklah kes macam ni sebenarnya yang datang ke klinik dan berjumpa dengan doktor menyatakan masalah batuk sesama yang nak kata berterusan je tak juga, tapi dia macam baik sekejap lepas tu dia datang balik. Okey. So sebenarnya kena faham lah apabila kita panggil simptom batuk, selsema, demam, benda ni adalah simptom. Maksudnya dia tanda-tanda kepada sesuatu penyakit. Macam tu. Okey, pada permulaannya mungkin anda ada batuk, selsema dan juga demam. Mungkin pada ketika itu anda ada viral infection ataupun bacteria infection. Tetapi ada setengah-setengah individu selepas dia mendapat jangkitan kuman ni, dia punya, kita panggil paru-paru ataupun saluran pernafasan dia akan jadi hypersensitivity. Kalau kata cuaca sejuk, dia akan start ada phlegm. Ni macam tu dia nak batuk. Lagi satu, kebiasaannya apabila dia terdedah kepada certain makanan. Doktor bagi contoh, macam tiba-tiba sebelum ni makan tembikai okey je. Tiba-tiba lepas dia dapat jangkitan kuman hari tu, dia makan tembikai je, dia terus jadi batuk. Okey, itu kita panggil hypersensitivity. Maksud asma tu sebenarnya adalah hypersensitivity. Of course, kena jumpa dengan doktor untuk kenal pasti apa yang perlu dilakukan dan apa yang perlu anda cegah supaya benda ni tak jadi lagi. Kalau kita fokus pada baby memang sangat senang untuk dapat hypersensitivity ni. Terutamanya dia punya parents, iaitu mak ayah, iaitu anda kan. Mak ayah ada asma ataupun memang ada rhinitis. Rhinitis ni bahasa Melayu kita panggil resdung. Ataupun kita ada alahan, makan udang je alah. Kan? So anak kita memang akan ada genetik alahan tu. So waktu dia baby memang sangat-sangat orang kata prone, sangat senang nak kena batuk. Ni bercakap berdasarkan pengalaman sendiri sebenarnya. Okey. So kita kena jaga lagi baby tu, hindarkan dia daripada elemen-elemen yang akan menyebabkan dia trigger batuk. Of course lah kena jumpa dengan doktor. Okey. Alhamdulillah di Klinik Siti kita buka daripada jam 8 pagi hingga 11 malam, termasuk hari Sabtu, Ahad dan cuti umum. So tak ada alasan lagi untuk ibu bapa di luar sana cakap tak boleh bawa check up untuk baby. Dan Alhamdulillah di Klinik Siti sebenarnya kita ada Klinik Siti pakar pediatrik. Jadinya kalau kata ada kemusykilan dan mungkin doktor di Klinik Siti mungkin tak berapa nak pasti, kita boleh rujuk kepada pakar pediatrik di Klinik Siti pakar pediatrik. Dan kita pun beroperasi hari-hari juga di Klinik Siti pakar pediatrik. So anda boleh dapatkan temu janji anda untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut daripada pediatrician.